Ketahuilah, semoga Allah merahmatimu, bahawa wajib bagi setiap muslim dan muslimah mempelajari 3 hal berikut dan mengamalkannya. Apakah pula perkara-perkara yang merosakkan tauhid? Asas-asas kepada perkara-perkara yang merosakkan tauhid, ciri-ciri perkara-perkara yang merosakkan tauhid, yang mana 200-300 tahun dahulu mungkin bentuknya sedemikian, namun perkara yang sama dalam bentuk yang berbeza timbul kembali pada zaman kini. Syirik itu juga berkembang dari segi bentuknya, yakni menyekutukan Allah dalam beribadah. Asasnya tetap sama. Mereka mengalihkan ibadah yang sepatutnya hanya boleh ditujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, namun ditujukan juga kepada yang lain. Bukan bermaksud mereka ini menolak langsung beribadah kepada Allah, tidak. Mereka beribadah kepada Allah, namun pada masa yang sama mereka menyertakan makhluk dalam perkara yang sepatutnya hanya menjadi khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah, sekarang mari kita telusuri teks yang disusun oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. I'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu hadhihi al-masail al-thalath wal 'amalu bihinna. Ketahuilah, semoga Allah merahmatimu, bahawa wajib bagi setiap muslim dan muslimah mempelajari 3 hal berikut dan mengamalkannya. Al-ula, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, bal arsala ilaina rasula, faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man asahu dakhala an-nar. Pertama, Allah lah yang menciptakan dan memberi rezeki kepada kita dan tidak membiarkan kita ini terlantar sia-sia, tetapi mengutus seorang rasul kepada kita. Barang siapa yang mentaatinya akan masuk ke dalam syurga, dan barang siapa yang menentangnya, mengingkarinya, akan masuk ke dalam neraka. Wad dalilu qauluhu ta'ala, inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhdan wabila. Sesungguhnya kami telah mengutus kepadamu seorang rasul sebagai saksi ke atas kalian, sebagaimana kami telah mengutus seorang rasul kepada Fir'aun, lalu Fir'aun menentangnya, maka kami siksa Fir'aun dengan siksaan yang berat. Al-thaniyatu anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Kedua, sesungguhnya Allah tidak reda disekutukan dengan sesiapa pun dalam beribadah kepadanya, tidak dengan malaikat yang dekat dan tidak pula dengan nabi yang diutuskan. Wad dalilu qauluhu ta'ala, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dan sesungguhnya masjid-masjid itu adalah kepunyaan Allah, maka janganlah kamu menyembah seseorang pun di dalamnya di samping kamu menyembah Allah. Al-thalithatu anna man ata'a ar-rasul wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatum man hadda Allah wa rasulah walau kana aqrab qarib. Ketiga, barang siapa yang mentaati Rasul dan mentauhidkan Allah, maka tidak boleh baginya untuk memberi taat setia kepada orang yang menentang Allah dan Rasulnya, meskipun ia adalah kaum kerabat yang dekat dengannya. Wad dalilu qauluhu ta'ala, la tajidu qauman
yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu'an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhir saling berkasih sayang dengan orang yang menentang Allah dan Rasulnya, sekalipun orang itu adalah bapa-bapaknya, anak-anaknya, saudara-saudaranya ataupun ahli keluarga mereka. Mereka itulah orang yang Allah telah tanamkan keimanan dalam hati mereka dan menguatkan mereka dengan pertolongan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dimasukkan mereka ini ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai dan mereka kekal di dalamnya. Allah redha terhadap mereka dan mereka akan merasa puas dengan limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala.